Dan yes, rasanya kaderan, semua orang tahu bahawa bintang ni dia pecah 14 untuk melambangkan perpaduan 13 buah negeri dan wilayah persekutuan. Begitu. Tapi bentuk tetradeka grid ini memiliki satu rahsia yang masih tak dapat diselesaikan sampai sekarang. Apa itu? Assalamualaikum. Jumpa lagi di channel Bang Nap Official. Apa kabar friend? Apa kabar teman-teman? Saya di seluruh dunia, di Malaysia, di Singapura, di Brunei, di Indonesia, dan di semua tempat. Insya Allah sehat selalu. Bagi yang beragama Islam, jangan lupa ya salat lima waktu. Sholat berjamaah di masjid lebih utama daripada sholat sendirian di rumah. Terima kasih telah mengklik video ini. Bagi teman-teman yang video-video uh, saya muncul di berandanya, jangan lupa ya di like, komen, dan subscribe channel Bang Napsar Official. Kali ini saya ingin menonton sebuah video yang di request oleh uh, teman saya. Nah ini uh, dari Pep Guardiola, dia request uh, tentang video dari channel Ajar. Judul videonya adalah "Rahasia Bendera Malaysia yang Tak Terjawab Sampai Sekarang". Wah, penasaran juga ini ya. Judulnya ini membuat saya penasaran, ini yuk kita nonton sama-sama ya. Sebelum nonton, kita iklan dulu. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ini Assalamualaikum. bendera Malaysia. Ya. Yep. Ha yelah. rasanya memang semua orang patut tahu. Yeah. Tapi tak ramai orang yang tahu apa nama ni. Jalur Gemilang. Eh bukan. Jalan -jalan nama Itu nama bendera. Nama ya. keseluruhan bendera. Oh. Nama ni. Nama bentuk bintang 14 bucu ni. Sebenarnya, bentuk yang sangat unik ni yang dalam sejarah peradaban manusia hanya ada pada bendera negara Malaysia ya, ya. Ada nama dia Iaitu tetra, tetra dekagram Dan rasanya orang tahu bahawa bintang ni dia pecah 14 untuk melambangkan perpaduan 13 buah negeri dan wilayah persekutuan oh, Tapi bentuk Tetra dekagram ini miliki satu rahsia yang masih tak dapat diselesaikan sampai sekarang. Apa itu rasanya? Macam mana sebenarnya nak lukis bentuk bintang pecah 14 ni dengan tepat dari kecil dulu pun macam nak susah nak lukis Penasaran bunyi lukis sebab sangkut setiap kali <tuk> sampai bahagian lukis bintang tetra dekagram. Bintang tetra dekagram. <tuk tuk> <tuk> setiap kelas ini markah jalur gemilang kena potong sebab lukis bintang pecah 14 tak pernah-pernah <Sina> terjadi. <Silihat> <tid> tak apa kalau korang macam saya tak pandai lukis bentuk geometri, ada satu alatan ajaib yang dah digunakan beratus-ratus beribu-ribu tahun yang boleh menyelesaikan masalah ni. Alatan ajaib ini kita boleh gunakan untuk melukis bentuk-bentuk geometri dengan sangat tepat. Apa itu? Jangka. Lukis. Oh, jangka lukis. <laughs> Sekarang ni kita sedang <laughs> ya, ya, ya. diuji dengan Masya cuaca Allah. yang panas berterusan. Ya. Beruntunglah kita semua yang mendapat sumber oh, bekalan air yang mudah. Sejuk, Sejuk dan enak. Tapi tak semua antara kita yang mendapat nikmat sedemikian ada banyak sekolah tahfiz contohnya hmm. yang mendapat bekalan air yang tak tertapis dan mereka bergantung kepada sumber air bawah tanah. Jadi bantu kami untuk menginfakkan unit penapis air untuk mahat tahfiz di sekitar seluruh Malaysia. Insya Allah akan menjadi sumber pahala yang ber. Nah, ini bagus sekali ni. Ini bagi yang mau menyumbang, uh, memberikan sedekah ya. Uh, Silakan ini ini. Ini bagus ini. Saya sambung lagi ya. Teruskan Jadi hanya klik pada pautan di bawah untuk mulakan menginfak sekadar yang anda mampu. Ya, ya. Dengan menggunakan jangka lukis, kita boleh melukis bentuk-bentuk geometri seperti pentagon. Hmm. ...dengan sangat tepat. Kemudian daripada bentuk poligon ini yang terhasil... jadi ingat terhasil, SMP, SMA kita, kita ya. ...kita boleh melukis bentuk bintang. Sekolah bentuk ya. bintang ni apa benda sebenarnya? Bentuk bintang adalah apabila kita memanjangkan setiap sisi poligon... ...sampai dia bersilang antara satu sama lain. Contohnya daripada bentuk pentagon ni... ...kita dapat menghasilkan satu bentuk bintang lima bucu... ...yang dipanggil pentagram. Antagram, pentagram kerana lima ya. Ha, korang jangan letak teori konspirasi macam-macam pula dalam video aku. Dia tengah belajar pasal bentuk je. Tapi tak semua bentuk poligon Benar yang boleh apa cara menyampaikannya. Tiga segi contohnya kalau kita panjangkan macam mana pun dia tak akan bersilang. Hmm. Macam tu juga bentuk empat segi dia orang ni tak akan mampu menjadi bintang sedih pula dan bintang ni juga ada tahap-tahap dia contohnya daripada bentuk septagon ni yang ada tujuh Sep sisi septai. kita boleh panjangkan dia menjadi bentuk bintang septagram tapi tak habis cerita lagi sebab kita boleh memanjangkan lagi Menjadi satu bentuk bintang yang lebih tirus oh. Jadi bentuk bintang yang pertama kita panggil sebagai Septagram Tahap 1 Dan bentuk tahap bintang yang kedua ni pula kita panggil sebagai Septagram Tahap 2 Okey, itulah Bagus sedikit ini sebanyak pasal kan? geometri ini bentuk bagusnya. bintang Sekarang, kita balik semula pada bendera Malaysia Bentuk bintang 14 bucu pada Jalur Gemilang kita ni Yang pertama sekali macam mana kita nak lukis dengan jangka lukis dan soalan yang kedua ini bintang tetra dekagram tahap berapa sebenarnya? ok sekarang akhirnya yeah, yeah. jom kita melukis bentuk bintang bucu 14 yang paling tepat dalam hidup kita sebab kita sekarang dah ada jangka lukis jadi mesti kita boleh melakukannya. <laughs> okay, jadi efeknya. <laughs> bingung dia tidur <laughs> sekejap <laughs> macam mana nak lukis macam mana nak mulakan pun untuk lukis bintang bucu 14 ni dan bolehkah kita bina satu bintang bucu 14 yang sangat tepat dengan hanya menggunakan jangka lukis sebenarnya bolehkah dan untuk menjawab persoalan ni saya ada buat kajian dan mendapati bahawa memang tak boleh mustahil jangka lukis tak boleh melukis bintang tetra dekagram bintang tetra dekagram dan soalan ni sebenarnya dah ditanyakan sejak beribu-ribu tahun yang lepas hmm. apabila orang Yunani dulu mereka boleh membina poligon dengan 3 sisi 4 sisi dan 5 sisi hmm. menggunakan jangka lukis hmm. tapi kemudian mereka bertanya satu soalan eh boleh ke mereka membina semua nombor poligon walau apa pun nombor sisi dia. Hmm. Jawapannya tak boleh. Hmm, tak, <laughs> tak boleh. Sebab ada satu peraturan yang dipanggil sebagai keboleh binaan. Keboleh binaan. Dan peraturan ini dibuktikan menerusi teorem gauss wanzel jadi sebuah poligon boleh dibina dengan menggunakan jangka lukis serta pembaris. Hmm. Kalau sisinya bersamaan dengan 3, 4, 5, 6, oh, 8 boleh kalau sisinya diganda 2, 5. Tapi poligon tersebut tak boleh dibina kalau jumlah sisinya bersamaan dengan 7, 9, 11. Oh, ada yang 13, boleh dibina, 14. tidak boleh dibina. Kejap, oh, baru tahu saya. 14 itu bentuk bintang pada jalur gemilang kita. Ya, Jadi, ya. rupa-rupanya menurut matematik kita tak boleh melukis bentuk bintang pada jalur gemilang dengan tepat. Bukan salah orang tak pandai lukis, tapi salah matematik. Seperti Jadi, itulah matematik. dia pengajaran video kali ini. Ya, ha, rupa-rupanya ya, ya, ya. kita memang tak boleh lukis memang bintang pada bendera Malaysia dengan tepat. Paling-paling pun kita boleh agak-agak saja. Ya, memang ya. kita tak bersalah sebab ini dibuktikan dengan matematik. Okay. Tapi sebenarnya 50%. tak juga. <laughs> sebab dalam sejarah ada sebilangan manusia yang rupa-rupanya merupakan master mereka adalah pakar menghasilkan bintang bucu 14 Dan bukan setakat melukis bintang tetradekakrem Mereka boleh menghasilkan satu corak berulang-ulang secara infiniti oh, iya, iya, iya. Luar biasa. Sehingga menghasilkan satu corak yang sangat indah Iaitu tak lain tak bukan tamadun Islam pada abad 9 Masihi di Kahirah dan damsyik orang Islam menjadi master dalam geometri sebab dalam kesenian Islam ya, mereka ya, tak ya, melukis ya. makhluk bernyawa jadi corak geometri menjadi obsesi buat Ilmu mereka Islam, ya. dan kemahiran umat Islam mencorakkan bintang 14 pucu ni dikagumi oleh ahli matematik barat yang mengkaji macam Warbias. mana mereka membuatnya Teknik Asyadu. melukis bintang tetra dekagram ini antara lain diajarkan oleh Abu Al wafa al-Buzjani pada abad ke-10 Masihi dalam kitabnya Fima Yahtaju ilahi al-Sani'a min oh. al-Handasa iaitu tentang apa yeah, yeah. yang ahli seni perlu tahu tentang pembinaan geometri. Caranya adalah mereka memulakan dengan melukis heptagon iaitu poligon tujuh sisi. Ingat, poligon tujuh sisi ni termasuk bentuk yang tak boleh dilukis oleh jangka lukis tapi ahli kesenian Islam berjaya menghasilkannya dengan anggaran yang sangat tepat. Kemudian daripada poligon tujuh sisi dalam bulatan, dijadikan ia kepada empat belas sisi. Disambungkan menjadi poligon bintang bucu empat belas tahap ketiga sehinggalah kemudian disambungkan lagi menjadi bintang bucu empat belas tahap keenam. Jadi rupanya bintang bucu 14 pada bendera Malaysia kita ni adalah pada tahap yang keenam, ha, Tak pernah terfikir pun kan? Yeah, Dan sekarang yeah, kita yeah, pun yeah. tahu macam mana orang dulu-dulu menghasilkan bentuk tersebut. Ini satu dimensi pengetahuan yeah, baru yeah. terhadap bendera yang kita cintai. Jadi, kibarkan bendera anda dengan megah. Selamat menyambut hari kemerdekaan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jadi itu tadi, uh, channel ini uh, mengajarkan ke saya bahawa ternyata saya baru tahu bahwa Bendera Malaysia itu ada namanya ya kan dan ada maknanya jadi ada 14 14 uh, sisi ya itu melambangkan 13 negeri dan satu wilayah persekutuan baru tahu saya kemudian di dalam video ini juga uh, me Menyampaikan bahwa ternyata ilmuwan Islam itu luar biasa di abad ke-9 tadi ya itu luar biasa untuk membuat uh, tetra dekagram. Tetra dekagram tuh uh, bintangnya tadi itu bintang tetra dekagram. Jadi uh, ini pengetahuan bagi saya nih bagus nih. Nah, jadi ini video ini uh, insyaallah bermanfaat ya bagi yang nonton video ini. Terima kasih telah menonton video ini. Insyaallah bermanfaat. Ya, salam sehat selalu dan.